tidak ada kesan-kesan daripada pesawat atau tanda-tanda lain. Bermakna bahawa kita perlu perluaskan sasaran dan kawasan berkenaan. Keduanya, perkembangan ialah saya agak kagum kerjasama dan kesanggupan pihak ketiga yang terbaru daripada Brunei untuk tampil ke hadapan untuk membantu. Kawasan yang telah ditentukan, sekarang ini dah dikeluaskan lagi. Ya. Kata tadi, perluaskan kawasan ke...